Hai, Ya Allah, sedapnya lagu ni. Okay, jom layan, layan. Hai, Assalamualaikum. Kita live dekat page House Cosmetic kan? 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 Sedih lah pula lagu ni. Okay, hai semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eli, Liana. Jom kita lain jiwang sikit malam ni, okey? Bosan lah asyik lagu dandut je kan? Korang macam mana? Okey, yang ni dan tengah pakai House Cosmetic punya apa ni orang panggil? Treatment lip gloss. Okey, treatment lip gloss daripada House Cosmetic. Memang best gila. Okey, hari ni Amal jadi makcik-makcik. Okey, hari ni kita macam jadi konon-konon macam makcik-makcik. So, kita nak cerita dengan korang. Boleh ke makcik-makcik kat luar sana tu? Waalaikumsalam, Shima Muridan. Boleh kau makcik-makcik kat luar sanun tu nak juga bergaya, nak juga cantik dengan menggunakan produk daripada House Cosmetic. So, kita nak tengok mana makcik-makcik semua. Siapa yang berani tu? Ha, okay. Siapa yang ya-ya sangat nak keluar tapi nak pergi pasar malam tapi dia nak juga make up? Ha, siapa cepat angkat tangan? Okay. So, di mana kau wahai makcik-makcik kesayanganku ke aku yang makcik sebenarnya? Okay, hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Darwina Jamal. Okay. So, ni dia nak pakai treatment lip gloss. Sebelum dia nak pakai lip tint, memang dia akan pakai dulu treatment lip gloss daripada House Cosmetic. Okay. Diberi peluang. Ha, gitu. Okay, so dan tahulah, memang takkanlah ada orang ramai nak share kan. Okay, sebab tu viewers akan dah dua boleh. Asa boleh kan. Okay, kejap. Okay, bagi dan share dulu. Sekejap aku, jika kau tak mahu hatiku, siapa yang tahu. Hai Ayuni Haji Edi. Jap. Baik untukmu. Oh. Okay, nampak tu? Ha, tu tanda kita share. Alah, hai 10 je yang share. Sedih betul. Setengah mati kepadamu. Okay, dah. Dan dah share dah. Harap ada lah viewers naik sikit lah. Tak ramai pun tak apa. Jadi dia naik sikit pun jadilah. Jangan sampai tak ada viewers pula. Matilah nak. Okay. Hai korang. Okay, jom. Hari ni kita nak make up. Make up makcik-makcik. Konon-konon makcik ni dia nak keluar lah kan. Dia nak pergi pasar. Tapi dia nak juga cantik-cantik. Takut kang ada yang datang nak mengurat kau macam mana kan. Jadi kita nak guna produk daripada House Cosmetic. So makcik-makcik kat luar sanun, kau jangan takut, okay. Dengan adanya produk daripada House Cosmetic, still akan dapat cantik dan lawa. Kenapa tak pakai contact lens? Sebab kita nak buat makeup makcik-makcik yang konon-konon berangan nak cantik juga. Walaupun dia pergi pasar bosar boli udang ikan, walaupun badan bau hanya, muka tetap maintain dek. Okay. Alright. So alhamdulillah. Benda pertama yang kita nak buat adalah tadi dia dah cuci muka menggunakan Super Intense Cream Cleanser daripada
House Cosmetic. Okay. Hai Hani Kamel. Assalamualaikum. So, dia punya cream cleanser ni memang bagus dekat skin sebab dia akan buatkan skin korang tu lebih lembap bila cuci. Lepas tu dia boleh buang segala kulit-kulit mati dan kekotoran dekat kulit muka korang. And paling best sekali, pencuci muka dia ni memang murah. RM48 saja. Mana nak dapat, dek? Orang lain jual mahal gila, dek. Kita jual murah. Okay, kita jual murah. Aduh. Okay. Hai Aisyah Ghazali. Hai Tugiman Kadir. Hai Hani Kamil. Ya, terima kasih. So, kita dah pakai dah yang ni. Sebab tu kau tengok kulit muka kita licin. Elok. Nampak? Dekat dahi tu. Oi, dekat dahi tu. Kalau kau suluh gigi kau. Ha? Memang nampak gigi kau dekat dahi dan. Ha, ada kulit macam ni? Tak ada kan? Nak kulit macam ni, pakai produk daripada House Cosmetic. Ha, bila orang suruh pakai, tak percaya botol kamu ini pakai ni. Kau dia temberang yang lebih memongah, ya kan? Ha, tak ada nak mongah dia, dek. Minta maaf lah, dek. Cerita mongah-mongah ni kita tak main, okey? Ha, kita cerita-cerita bodoh yang bona-bona saja. Kalau nak mongah-mongah ni, pergi cari orang lain. Jangan cari Amoy Hazinda, okey? Ha, kita cerita bona-bona. Sebab apa nak cerita benda yang botol-botol? Sebab pada kita, kalau kita cerita benda yang bongak, orang pakai. Bila orang pakai, orang akan share experience dengan kita. Takkan orang nak menipu dia, kau bah. Moi, kau ni apa ni, Moi? Haa, kan? Kau bagi tahu produk House bagus. Tapi bila dia pakai, apa tak elok ni? Haa, macam tu. Okay, so kita tak maulah jadi macam tu. Hai, Farah. Haa, jadi apa kau nak buat? Senang saja. Tolonglah pakai produk daripada House Cosmetic. Kau tengok, ni dah tinggal sikit dah ni. Ah, dah tinggal sikit dah ni. Tak tahulah bila elok ni. Boy nak tanya apa cuci sikit tu ada lagi tak? Tak ada, dan tak jual. Ah, tapi boleh cari dengan ejen-ejen dia, ya. Okay, so kita buat macam ni. Ambil ni, ah, krim, ah, ni, ya, apa nama dia? Hydropore Cream Skin Toner ni. Okay, berhasil kan? Bila cuci muka, memang kena ada toner tau. Ah, memang kena ada toner. Kalau tak ada toner, kadang-kadang kita takut kita punya pH kulit tu lari. Sebab tu kadang-kadang kulit kita kering. So, bila ada toner ni, dia menyelamatkan kulit kau yang kering, kontang tu. Ah, yang nampak macam kulit-kulit buaya. Nampak macam kulit ular baru saling kulit. So, kita tak nak macam tu. Kita ambil Hydropore Cream Skin Toner. Kita letak dekat ni, apa nama ni, cotton pad macam ni. Ah. Lepas tu, kita usap-usap. Kita, ah, apa tu? Lepas tu, kita duk gesek-gesek macam ni. Ah. Bagi dia berosih lah. Pun cuci muka ni memang kita dah pakai. Tapi ada tinggal serodak-serodak air lagi kadang-kadang kat kita nyawa man ni. So, apa yang kau kena buat adalah berosih yang dia elok-elok. Haa, gitu. Kalau kau tak berosih yang elok-elok, lepas tu kau tori makeup, ah, memanglah muka kau macam tu. Ah. Okay, jadi bila dah berosih elok-elok, kau tengok daripada roman makcik tadi macam kena sambar dek potih, tori macam roman princess. Aha, kenapa boleh jadi macam roman princess? Sebab kita guna Hydropore Cream Skin Toner. Toner dia pun sangat-sangat power. Dia ada 50 ml. Okay, dia ada 50 ml. So, yang ni untuk apa? Yang ni untuk apa? Yang ni untuk nak clean up kita punya skin. Supaya skin kita tak nampak kusam lagi. Okay, kalau skin kita kusam, takut nanti sekarang laki kau terkojut. Kan? Semalam muka kau kemain elok putih. Tiba-tiba apa? Bangun pagi tadi nampak muka kau kusam. Okay? So, apa yang kau kena buat? Senang saja. Rajin-rajinlah pakai produk daripada House Cosmetic. Okay? So, bila dah habis macam ni, kau biar dia duduk dulu ke atas kulit ni. Biar-biar dulu, biar dia absorb dulu. Baru lepas tu kau pakai dia punya, oil serum. Apa-apa. Aku pun tak tahu aku nak cakap apa. Okay, lepas tu baru kita boleh pakai oil serum. So, yang ni nanti kita akan pakai Calendula Beauty Oil. Calendula Beauty Oil. Kenapa kena pakai Calendula Beauty Oil? Sebabnya, beauty oil daripada, daripada Calendula ni, dia boleh bantu untuk mengurangkan, okay, mengurangkan masalah kulit-kulit yang macam berminyak, kulit-kulit sensitif, kulit-kulit berjerawat. Okay, so siapa ada masalah kulit macam tu, korang boleh pakai ya, Calendula. Okay, sebenarnya kulit dia dah okey dah. Dah tak ada lagi jerawat ke apa ko. So, dia ingat kan? Alamak. Oi, aku tengah live. Oi. Nanti call. Alamak. Bye-bye. Bye.
Ah, sorry lah member duk buat video call pula. Alamak, dia jam-jam ni lah dia nak buat video call. Okay. So, hari ni kita nak pakai minyak lavender lah. Asyik-asyik pakai, apa tu, pakai kalendula je kan. Bila datang lavender tu, dia nak promote. Okay. So, hari ni kita pakai minyak kalendula. Okay. Eh, bukan. Lavender oil. Okay. Lavender oil ni bagus untuk orang kulit kering. Dan juga combination pun bagus pakai. Okay. Tak ada masalah. Dan yang paling best, lavender oil ni. Kalau kau tengok ada, apa ni nama ni? Ada, ada cabesan lavender ni. Ini bukan lavender made in Selangor ke, made in Kuala Lumpur ke, bukan tau. Ini adalah minyak lavender yang memang kita import khas daripada France. Sorry babe, no problem babe. Nanti kan kita call balik, okay? Alright. So, kalau korang nak, korang boleh dapatkan dengan agent-agent house cosmetic, okay? So, jom kita nak pakai dah. Bau dia memang sedap. Dia macam bau essential oil. Okay, pakai jangan pakai banyak-banyak. Macam kau nak goreng ikan pula kat teh muka tu. Okay, tak payah. Jangan. Pakai sikit-sikit saja. Pakai 3 tompek. So, bawa dagu tak payah. Hidung tak payah. Kau just ambil laluan saja. Macam ni. Okay, nampak? Okay, blend. Hai. Kau nak tahu tak? Kadang-kadang kan orang selalu tanya, Amoy, walaupun umur Amoy 33, kenapa kulit Amoy tak jatuh? Kenapa Amoy tak ada orang kata macam kodok-kodok dekat muka? Macam mana cara Amoy jago? Senang saja. Very the simple-simple tu dia. Yes. Okay. Okay. So hari ni kita memang betul-betul nak buat ala-ala makcik-makcik. InsyaAllah minggu ni kita akan buat look rainbow ataupun look-look yang warna-warni tu. Tapi sabarlah dulu, okay? Sebab minggu ni kita nak kena settlekan lebih kurang lagi 4 live dengan House Cosmetic. Jadi je korang akan tengok muka aku hari-hari dengan House Cosmetic, okay? So korang relax saja. Alright, lama tak oil tu absorb dekat skin? Tak lama, sebab dia ringan, Farah. Okay? Dia tak lama absorb. Dia memang sekejap gila sebab dia ringan. Okay? Kalau macam dia pekat sangat, jadi dia akan lambat absorb. Okay? Bila dia pokek, dia lambat absorb. Makeup kita pun takkan tahan lama. Satu lagi, kulit kita akan berlekit-lekit. So dia tak bagus. Tapi lavender oil daripada House Cosmetic memang bagus. Lavender oil dengan calendula oil, dua-dua ni memang bagus. Sebab dia punya tekstur dia, tekstur oil dia memang ringan gila. Memang tak berat langsung. Dah lah tak berat. Lepas tu dia tak pokek. Bila dia tak pokek, memang senang kita nak letak dekat kita punya skin. Okay? So, bila dia macam senang absorb dekat dalam skin, kita pun senang juga nak buat. Senang nak ni kat kita punya skin. Okay? Alright? So, bila dah letak macam ni, relax sikit. Kita sebenarnya minyak ni korang boleh buat urutan tau dekat skin. Kadang-kadang orang diharapkan macam moisturizer. Tak ada. Salah. Sebenarnya, salah. Laju ya aku cakap salah kan? Tak ada. Dia macam ni. Sebenarnya, korang boleh ambil oil daripada calendula ataupun lavender House Cosmetic ni. Korang boleh buat urutan dekat kulit korang. Urutan dia macam mana? Senang je. Tolak je ke atas. Tolak je ke atas. Itu je dia punya urutan dia, okay? Macam yang ni, kau kena tarik daripada sini. Jangan tarik dari sini. Nanti dia akan naik kedut-kedut. Daripada ujung dahi ni, pusingkan dia. Pusingkan dia. Okay? Jalan-jalan skincare guna lavender. Terbaik House Cosmetic. Yes! You got it, Farah. You got it. Macam ni lah. Dan sukalah kalau ada follower-follower yang macam real Farah Dina Muhammad Yusof ni. Dia macam bagi feedback kan dekat kita. So, kita buat live pun sedap. Ini tidak. Ada agent diam. Ada stokis sonyap. Dia dah share, lepas tu dia keluar. Tanya apa pun tak nak. Cakap apa pun tak nak. Lalas aku cakap seseorang. Lalas aku cakap dengan admin aku sendiri, real Farah Dina. Apa pun Farah, terima kasih banyak-banyak. Sebab kau bernanya. So, at least orang lain boleh tahu. Yang tak nak tanya tu, lantak lah korang. Dan pun malas dah nak orang kata macam mana. Nak sharing yang melebih-lebih. Kalau korang sendiri tak nak tanya. Yeah? Itu saja. Dan senang kan? Bondor senang. Hai, Maziah Halim Maziah. Gitu. Okay. So, lepas dah habis kita buat macam ni. Next, kita nak pakai dia punya moisturizer. So, moisturizer House Cosmetic ni dia dua. Satu dia gel, satu dia cream. Tapi dua-dua tu, dia punya efek dia brighten. Okay? Dia mencerahkan dan juga menaikkan lagi orang kata seri muka korang. So, dan pilih untuk pakai brightening gel moisturizer. So, kenapa dia letak brightening? Sebab dia bagus untuk
apa untuk memudahkan juragan korang dan boleh membantu juga untuk memudahkan parut-parut jerawat ataupun senang cerita kita hilangkan terus parut-parut jerawat anda tu. So kita buat macam ni, okey. Hai Maziah, Halim Maziah. So ini dia punya gel moisturizer. Okey. Jadi kalau korang nak, korang boleh PM agent-agent House Cosmetic, okey. So tengok makcik. Nampak? Makcik kalau keluar pun, makcik tetap akan buat juga apa? Buat juga orang kata prep makcik punya skincare. Bukan skincare, makcik punya skin. Kadang-kadang kau nampak makcik ni macam tak heran kan? Tak ada. Sorry, minta maaf, okey. Makcik babab jaga kulit memang makcik nombor satu. Dan kau bah, dan memang abang jago. Sorry bang jago. Ampun bang jago. Nampak? Okey. Jadi tak nak tanya sudah kalau muka. Kalau muka berat nanti jangan nyesal sebab tak ambil tahu ingredient dalam kosmetik kan. Hai Wafa Nuraisa, apa kono ni? Gitu. Yelah, bila orang tak nak tahu tu kadang-kadang kita macam apa pasal lah korang ni? Macam ambil endah tak endah ya dengan produk kan. Kalau macam Dan, kau jangan tanya lah. Memang setiap produk tu aku teliti. Kalau aku masuk Watson tu, kalau tak 2 jam bukan namanya lah tu. Kecuali kalau nak copet ataupun tak ada bondo nak beli. Tapi memang ada bondo nak beli macam toner kau, makeup remover kau. Memang aku duduk lama dekat dalam Watson tu. Okay, tapi aku dah tak poning dah pasal Watson ke apa kau. Sebab kita dah ada House Cosmetic di mana. House Cosmetic ni memang bagus gila untuk jaga skin kita. Okay. Kau tengok, hari ni makcik nak kobar satu bondo. Okay, makcik nak pakai foundation keluar pergi pasar. Padahal Dan nak pergi beli ayam, ikan, udang ni. Tapi Dan tetap juga nak juga pakai apa? Dan nak juga pakai Dan punya ni. Nak juga makcik pakai makcik punya Melty Glam Aqua Foundation. Kau jangan main-main. Makcik kalau makeup kalah anak kau. Kalah kau pun yang berburak dengan makcik tu. Dan ingat Dan makcik bawang. Okay. So Dan pakai primer dulu. Gitu nampak. Okay, makcik pakai primer dulu nak. Oi, kau nak pakai primer. Kalau tak pakai primer kejap lagi kang, bercepuk-cepuk engkau punya apa nama makeup itu. Orang nak cantik, kau nak cantik. Kadang-kadang je saya tak tahu fungsi bahan-bahan produk yang diorang jual macam mana kan Kak Moy. Itulah tu. Tapi tak apa. Sebenarnya House Cosmetic ni dia punya agent-agent memang dah di-train. Dia ada training untuk nak ambil tahu pasal produk-produk apa bagusnya produk diorang kan. Begitulah Farah. Okay. Tapi itulah pada yang baru-baru ni memang patut tengok lah. Tapi sebenarnya kita nak agent-agent ni menengok bukan sebab kita nak cerita pasal kelebihan produk. Tapi sebenarnya kita nak cerita pasal ilmu-ilmu yang lain. Daripada side lain. Begitu. Okay. So ni kita pakai. Terus pakai foundation ni. Kening semua tak payah. Hari ni dia ada bondor nak tunjuk dengan korang. Hari ni dia nak pakai Matte Glam Aqua Foundation daripada House Cosmetic yang bernilai berapa ringgit? Yang ni harga dia RM53. Betul ke? Lebih kurang macam tu harga dia. So kau tengok Dan terus letak macam ni ya. Kau tahu tak Dan nak buat apa? Dan nak guna jari. Acik-acik tak pandai pakai berus. Betul. Span pun dia tak pandai guna. Jadi Dan nak ajar. Alamak. Matilah nak. Okay, mana acik-acik, nenek-nenek, atuk-atuk. Okay. So Dan nak tunjuk dengan korang tengok eh. Kita nak pakai jari saja. Kita nak tengok sama ada foundation dia ni bagus ke tidak. Walaupun kita guna jari. Okay, sebab kita boleh jadikan dia semacam, bukanlah kita nak harapkan dia jadikan foundation semata-mata. Kemungkinan boleh jadi kita punya BB cream ke, CC cream ke. Yang penting dia akan bagi kita macam coverage sikit. Betul lah korang. Boleh lah pakai jari. Tengok tak? Kita pakai jari. Cik, tengok ni lah. Cik kan pakai jari lah. Ya ke? Terbaik. Siapa ada masalah ke? Boleh percaya je lah. Lirisi-lirisi nak cari. Nak cari seorang lah jap lagi. Kan? Thank you paraku sayang. Okay, tengok. Ni kita dah pakai dah. House Cosmetic punya foundation. Nampak tak? Okay, kita guna jari tau hari ni. Kau jangan main-main eh. Hilang. Bagus lah tudung ni. Okay, nampak tak? Yang ni kita pakai dah. So, bila kau dah pakai, kau terus dia ambil Velvet Compact Powder. Okay. Ni, Matte Velvet Compact Powder. Daripada House Cosmetic.
So kita nak try pakai dengan span. Sebenarnya kurang sikit, tapi tak apa, kita try pakai dengan span, okay? Oh. Oh. Ha gitu. Okay, ni kita pakai kod light tau. Ni 1.0 light. Ah, mana makcik-makcik tu? Okay, macam biasa. Dan akan pakai brush lagi. Sebab tanah dia punya makeup dia nampak capuk. Okay, dan tanah makeup nampak capuk-capuk. Jadi, dan kena pakai brush. Okay, macam tu. Ah, macam tu. Okay, ni kita pakai matte velvet compact powder daripada House Cosmetics. Okay, nampak? Alright, dah jom kita nak buat koning. Senang je, koning ni senang je kita nak buat. Okay, tak payah yo-yo pun lah. Macam Dan cakap tadi, ini adalah makeup makcik-makcik yang konon-konon berangan. Ah, makcik tu dia berangan nak makeup. Okay, kejap. Mana pula Allah boynya ni, okay. So tengok tu, kita nak zoom sikit. Kita buat koning. Okay, nampak tak kita buat koning tu? Ya ke Darwina Jamal? Ha kan, cuba try dulu Darwina. Darwina try pakai jari, cuba tengok je menjadi tak Darwina. Kalau jadi nanti boleh share-share dengan kita eh. Okay, macam tu. Okay, boleh kan? Ah, nampak tu. Kalau kita travel, lupa bawa beauty blender, brush, boleh pakai jari kan? Senang. Yes. Betul, Farah. Ah, apa pakai apa pun semua je cantik. Thank you, Mazia Ali Mazia. Okay, kejap. Kening ni sabar jap. Okay, so kita buat macam ni. Nampak? Okay. So, acik-acik, kalau nak keluar, jangan pakai eyeshadow. Okay, jangan pakai eyeshadow. Kenapa perlu ni? Okay, jangan pakai eyeshadow. Terus pakai bu, apa ni? Terus pakai mascara. Ah, gitu. Okay, macam tu. Nampak tak? Ha. So, kau pakai macam ni. Cik, maskaranya pakai banyak-banyak, cik. Gitu. Sehat, Amila. Sehat, sehat, sehat. Okay, dah. Nampak? Cukup, cukup. Jangan letak lobe-lobe awak tu, makcik. Okay, lepas tu kau ambil blusher. Kau letak sikit kiri kanan. Hanya banyak, hanya banyak. Ah, ha, macam tu. Ah, ha, awak tu pun dah 30 lebih. Pakai biasa-biasa je. Okay, jangan over sangat. Nanti nampak macam kau bukan makcik dah. Nampak? Okay. Ya Allah. Lelaku menunggumu.
1000 tahun. Okay. Lepas tu nampak tak bila nak pergi pasar malam tu, makeup kita dia nampak lebih senang. Okay, share-share guys. Semoga lima ramai dapat. Ya, betul. Okay. Makeup kita nampak lebih senang. Lepas tu korang tengok tak betapa simplenya korang. Okay. Still lagi korang boleh nampak elok. Still lagi korang boleh nampak cantik. Still lagi korang punya muka akan nampak. Orang kata muka kau tu nampaklah cahaya dia lagi. Bila kau tahu macam mana cara nak makeup simple tu. Faham tak? Cara nak makeup simple tu. Tak banyak. Dia tak ambil masa lama pun. Dia ambil masa lebih kurang dalam 10 minit dia macam tu. Apa lagi yang kau nak kubah? Terima kasih Nur Kasih. Okay. Apa lagi kau nak kubah? Apa lagi alasan kau untuk tak nampak cantik? Kan makcik-makcik umur 38 tahun tu pun tahu nak jadi agent product house kosmetik. Padahal umur dah 30, dah 40. Ada yang umur 60. Ha? Jadi agent. Kau tu sebab apa? Itu agent agent produk kecantikan tu. Kau jangan main-main tu. Ha? Ini kan awak umur baru 20 tahun. Biarlah. Eden muda ya lah. Ih, apa? Awak tu muda. Sebabkan awak tu muda lah. Kita ni risau. Ha? Bukan ni risau apa kan? Risau sok dah tua. Dah tua pula. Dah tua sok tak sompek. Tak sompek nak melawar sok sebab gaman dah rusak. Jadi muda-muda ni lah. Kono ambil, apa orang kata ambil kira pasal kulit. Jangan ambil sambil lewo. Makcik kalau makeup gini, pakcik tak bagi kau rumah lagi. Hai, kau tahu tak apa. Haa, kan? Okay, lepas tu kita nak pakai Bird Nest Beauty Elixir. Daripada house kosmetik ni mahal lagu eh. Bagus, botol bondo-bondo ke dalam ni memang terbaik gila. Okay, nampak ni. House kosmetik punya Bird Nest Beauty Elixir. Dia bagus sebab dia boleh minimiskan korang punya pores. Dia buatkan kulit korang lebih lembut. Okay. Dan dia nampak korang punya skin nampak lebih ceria-ceria dan fresh-fresh. Haa gitu. Botol cakap parah. Haa makcik kalau dah lawa macam ni pakcik tak bagi keluar rumah. Haa kan rugilah makcik lawa sangat. Boleh nak keluar. Jangan lupa bawa pakcik. Okay. Sekejap. Haa nampak? Ah sombong ke gaman kau tu. Kenapa kena sombong? Kan dia dah cakap tadi, kalau nak bagi kulit muka kita tu fresh, nak bagi kita punya pores tu minimize, nak bagi kita punya kulit tu nampak elok kan? Tak ada jerawat-jerawat apa semua. Ni lah jawapan eh. Bird Nest Beauty Elixir ni. Harga dia RM150. Okay, boleh dapat dengan ejen-ejen kita lah. Okay, siapa nak jadi ejen dengan kosmetik bagus. Sebab kita ada bimbingan. Okay, bimbingan untuk menjadi ejen. Ha, gitu. Kita ada product knowledge A. Macam-macam kita ajar tau. Okay. So lawa ke tak makcik hari ni? So hari ni makcik nak pakai lipstick. Biasa makcik-makcik memang pakai lipstick. Makcik tak pakai macam apa tu orang panggil? Macam makcik-makcik nak kena pakai lip matte kan? Tak ada. Dan memang dah tua. Jadi dah tua dia lagi suka pakai lipstick. So hari ni dia nak ambil matte velvet lipstick daripada house cosmetic. Tak tahu lagi nak guna kod apa. Ini kod peony. Okay, kejap kita nak tengok kod apa yang best. Ah, bagi pakcik kau suka. Kau tunggu kau jap, bagi dia tengok dulu. Pergi pasar pun kau nak lelawa. Baru semangat nak shopping, nanti pakcik ikut teman. Hai. Kau nak baru semangat nak shopping. Baru orang pun tengok kita pun berselera kan. Ini tidak. Pergi bershopping tapi muka Allahu Akbar. Janganlah macam tu. Jaga-jagalah sikit image awak tu. Awak tu kan ketua wanita UMNO. Takkan nak dibian selekeh ke daung pula orang mana tu. Ha, so hari ni kita nak pakai kod Lily. Lily ni dia macam kalau pinky-pinky sikit. Yes, atuk kau kalau nengok atau pakcik kau kalau menengok memang tengang-ngang mula dah. Ha, macam tu lah. Dia tak percaya kan dia punya ayang makin lama makin cantik. Sebab apa? Dah ada pandai dah beli barang daripada house kosmetik. Ha, macam tu lah. Ha, pak. Pakai tak payah tobah bona. Pakai tak payah menampak menyerolah bona. Yang penting bibir kau tu memang kena ada matte velvet lipstick daripada house cosmetic. So kita ada empat colour. So kau nak colour apa semua ada. So nak cari boleh PM agent-agent eh. Tapi kadang-kadang dia rasa macam kelakar pula sebab dia cakap seseorang dalam ni kan. Sebab kebanyakan eh dalam ni semua agent-agent kan. Dia orang pun dah tahu dah ada apa. Dari mana, berapa kalor, apa nama, harga berapa. Semua dah tahu dah tu kan. Memang tak ada orang luar masuk lah. Jarang ada orang luar masuk lah. Kalau ada macam-macam dah menanya dah tu.
Okay, tapi tak apalah Dan bagi tahulah korang dengar lah yo, ejen-ejen kesayangan Dan. Okay, so ini adalah House Cosmetic Matte Velvet Lipstick. Yang ni Dan pakai hari ni kod lili. Okay, kod lili ni dia macam pinky-pinky orange sikit. Gitu. Okay, jadi bila kau pakai nampaklah sorry sikit. So pakcik kau pun tengok kau punya bibir pun rasa wow. Yang apa bibir kau kalau pimping hari ni apa apa buang tebiak engkau. Dia kau bawa cinta eh tak? Yes, nanti kau bawa balik dengan dia. Dan tak buang tebiak dah. Dan nak keluar dengan abang ya dia cantik. Tak keluar dengan abang tak cantik dan dah. Nampak? Naik cari guna lipstick house. Nampak? Dah pakai lipstick daripada House Cosmetic barulah seri tu naik. Okay, so hari ni memang makeup simple. Memang lawa gila makeup macam ni. Supaya bila kau jadi makcik-makcik pun kau mampu untuk lawa. Okay, ada yang suka tak makeup macam ni? Kalau ada boleh komen tak nak tengok ejen yang 38 orang yang menengok ni? Boleh tak nak tengok? Korang suka ke tak jenis makeup-makeup macam ni? Sebab tadi kita apply foundation pun guna jari saja. Terkejut tak terkejut? Walaupun kita ada beauty blender, apa, squishy sponge daripada House Cosmetic. Tapi kita nak pakai jari. Sebab kita dah tengok. Kalau kita pakai jari, foundation tadi elok ke tak elok? Takut kadang-kadang kita tertinggal kan kita punya tu. Okay. Cuk komen. Okay. Okay, suka senang pantai dan cut tak sampai 5 minit dah siap kan? Suka sangat, super duper natural. Ha, gitu. Okay, suka je. Alhamdulillah. Okay. Terima kasih Amanda. Thank you korang yang share tu. Okay. So next kita akan buat look yang macam. Apa lagi look yang korang nak. Tapi jangan minta yang heavy-heavy lah eh. Jangan minta yang heavy-heavy sangat. Sebab kita. Kita tak nak yang buat benda tu macam cut crease ke apa semua tu macam malas. Kita nak more tu ajar korang macam mana teknik-teknik makeup. Simple macam ni lah. Mak suka. Ya betul lah mak. Dan tahu mak memang suka. Kalau over-over tu bukan kau yang mak. Dan pun tak kau mak kadang-kadang nak buat tu. Sebab dia ambil masa lama. Lepas tu kan lah, mulut lah. Viewers tak ada. Follower lari. Sebab salah satu yang aku nak make up. Mengadap bondo lama-lama. Siapa nak adap muka awak lama-lama? Tak ada siapa. Kan? So bila kita buat make up macam ni. Kita bagi tahu dengan orang. Produk-produk yang kita pakai cukup. Ramai orang suka. Hey, masalah kahak datang lagi. Kita nak look mama tua sambut menantu pula. Kita nak look apa? Look sambut menantu. Boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Sambut menantu punya look eh, boleh. InsyaAllah besok kita buat sambut menantu punya look. Malam juga, okay? Malam. Dalam pukul 8 ke 8.30 kita start lah. Yang penting lepas isyak. Look glam simple. Tu pun cantik juga tu. Amanda Touch. Look glam tapi yang simple punya kan. Ish, bagus lah. Itu memang bagus. Idea yang tersangat bagus. Okay. Alright. Kita akan masuk dalam list. Kita nak tulis lah korang. Boleh tak? Okay. Apa lagi look yang korang nak? Cuba korang request. Boleh tak? Korang request je. Bagi dia ambil kotak. Okay. Korang tulis. Bagi tahu look apa korang nak. Bagi dia ambil kotak sekejap. Okay, kau tulis lagi. Apa look-look yang korang suka? Okay, kejap. Bagi dia ambil kau koteh. Mana koteh ni, wey? Okay, dah. Okay, cuba kau tulis look apa lagi yang kau nak. Cantik gigi putih melepak. Makeup cikgu pergi sekolah. Okay, kejap. Okay, so tadi yang pertama make up sambut menantu. Yang kedua tadi Amanda Kobar. Yang apa tadi Farah. Yang kedua Amanda Kobar glam. Look glam simple.
Okey, lagi apa lagi? Makeup cikgu-cikgu pergi sekolah. Okey, makeup cikgu pergi sekolah. Siapa nama awak ni? Saifah Aziza. Ah, glass skin. Ah, okey, cantik. Amanda. Okay, kita nak yang simple saja. Tak nak makeup keris lah. Makeup itulah, makeup inilah. Tak nak, tak nak. Kita nak makeup simple saja. Okay, satu lagi kita buat makeup wanita tradisional, nak tak? Kita buat macam makeup-makeup klasik. Makeup untuk orang berkacamata, boleh? Makeup untuk berkacamata. Siapa nama? Nur Suraya. Okey, lagi siapa lagi? Lagi ada siapa lagi? Korang nak tak kita buat makeup tradisional? Klasik tradisional macam tu. Ada tak? Makeup look gadis kampung. Okey, boleh. Farah. Look dating dengan suami. Boleh. Makeup dating dengan suami. Siapa nama? Ju and HBA. Ju and HBA. Okay. Makeup akak-akak pergi pasar. Inilah makeup akak-akak pergi pasar. Nur Zila-Zila. Inilah makeup akak-akak pergi pasar. Akak-akak pergi pasar simple-simple je, dek. Senang kan? Cepat. Lagi apa lagi nak? Lagi nak makeup apa lagi? Ingat, makeup yang kita nak adalah makeup yang simple. Yang mudah korang nak belajar. Yang tak ambil masa lama. Yang mana orang tak bosan menengok. Kau jangan. Bila orang bosan, tu viewers kau hilang. Salah satu yang makeup terlampau lama. Kan? Okay, lagi cepat-cepat. Dah ada pen dah ni, nampak ni. Dah tuli dah. Okay, lagi-lagi. Ada siapa lagi? Makeup klasik muai macam Saloma tu. Okay. Okay, Nur Kasih. Look, suamimu bukan suamiku. Kau gila kau. Makeup, ya. Yeah. Makeup untuk mata sepet. Okay. Makeup mata sepet. Okay, makeup untuk mata sepet. Siapa nama? Su Jalal Johar. Makeup dating dengan boyfriend. Yalah tu, ada juga dekat dalam ni. Nama makeup dia, makeup dating dengan suami. Tak kisahlah. Dating dengan suami, dating dengan boyfriend, sama saja. Okay. Dia nak minta tolong agent-agent stokis-stokis. Tolong bagi nama makeup. Nama, tajuk makeup kita tu apa. Dia nak makeup tu biar yang simple. Biar yang mudah nak dibawa ke mana-mana. Dan tak makan masa yang lama. Sebab apa? Kita tahu orang sekarang, dia tengok live. Bukan dia nak tengok kau makeup terlalu lama. Okay. Makeup jumpa bakal mak mertua. Dah. Makeup sambut menantu tu. Lain-lain eh. Okay. Nurul Syairah. Makeup jumpa bakal mertua. Gitu. Siapa nama? Nurul Syairah. Makeup tunang. Makeup tunang. Rasa dah buat kau hari tu. Tapi tak apa. Okay, makeup tunang. Okay. So, ada siapa-siapa lagi nak bagi idea tak untuk makeup yang simple, makeup yang orang kata mudah nak carry dan tak terlalu lama ambil masa kita nak buat makeup. Ada orang dia nak tengok live, bukan dia nak tengok kau buat lama-lama. Tak ada. Orang tengok live untuk dia nak tengok kau kejap je. Kan? So, kita nak makeup yang simple dan senang. Makeup nak pergi kenduri. Rasa dah buat dah. Makeup pergi kenduri tu dah. Sudah. Cukup. Dah settle dah. Okay. Makeup pergi kenduri dah settle dah. Ada sayangnya dirimu ting. Ada lagi makeup pengapit. Tu betul. Insan terluka.
Waalaikumsalam. Okey, Dan tahu nak buat look apa. Lepas tu kita buat look. Kita buat look ala-ala, okey, ala-ala model runway, okey. Runway model. Makeup Pizu kak, kau jangan mepek-repek lah ya. Kau ni macam-macam berangai lah. Okay, makeup model runway yang korang tengok selalu yang buat perago kat atas ponteh tu kan. So, kita akan buat makeup macam tu. So, next kita nak buat makeup. Elegant makeup look. Okay. Elegant and dia nampak macam sophisticated. Gitu. Dia nampak macam half-half lah macam tu, okay. Elegant ataupun half-half makeup looks. Okay. So, lepas tu kita nak buat makeup Bollywood. Ada nak tengok kita buat makeup Bollywood tak? Tapi yang simple punya. Ada nak tengok tak makeup Bollywood? Makeup Bollywood. Ada siapa-siapa nak tengok? Ada dah dalam ni. Dah ada dah gala dinner kat dalam ni. Nama makeup kita Glam Simple. Glam tu kiranya makeup dinner jugalah. Glam one off. Okay. Tapi boleh-boleh kita buat dinner makeup look. Okay, dinner. Dinner makeup look. Okay, tengok muka kau makeup simple. Tengok kat adik Dan Moy. Nama manjo eh. Moy juga. Yo kau. Okay, salam dengan adik kau, okay. Alright, lepas tu kita buat Korean. Siapa nak Korean makeup look? Korean. Korean makeup look. Lepas tu ada apa-apa lagi? Nak? Kan? Si ramai yang suka. Okay. Korean makeup look. So, dah dengar sok. Makeup Chinese look lah, boys. Chinese look. Okay, lepas tu lagi cepat. Lagi dua, lagi dua. Lagi tiga, lagi tiga. Tiga lagi. Okay. Nak makeup Bollywood tu? Ya, yeah, dan buat, dan buat. Okay, lepas tu kita buat makeup pengantin. Pengantin modern lah eh. Okay. So, lepas tu kita akan pilih satu yang heavy punya. Asyik Korean je Chinese lah pula. Eh, marah ni. Alah, Chinese payah lah. Chinese. Kau yang ku sayang. Aku. Okay, dengan glitter makeup look. Tak boleh, tak boleh. Dinner dah ada. Dinner tu kita boleh buat glitter. Okay, biar dulu. Nanti kita borak lagi, okay? Alright, korang. Thank you so much sebab sudi tengok kita buat live. Terima kasih banyak-banyak. Sesungguhnya korang memang terbaik gila. Okay, memang terbaik. Always support kita punya House Cosmetic dan juga apa makeup by Amuya Hazinda. Terima kasih banyak-banyak. So, jangan lupa kita jumpa besok. Besok pula. Dengan live makeup nama dia Glam Simple Makeup Look. Okay. Ya, yeah, baik Farah. Okay, jadi thank you so much. I love you all. Bye. Assalamualaikum.